Dua pelajar tingkatan satu sebuah sekolah menengah kebangsaan di Taman Yar, Jalan Pucung, Kuala Lumpur dikhuatiri lemas dihanyutkan arus longkang selepas pulang dari sekolah petang tadi. Dalam kejadian sekitar jam 3 petang itu, mangsa Muhammad Syafiq Ahmad Amran dan Rafiuddin Fakrullah Rizwan bersama seorang lagi rakan mereka dilaporkan menyeberang longkang tidak jauh dari sekolah mereka. Ketua Polis Daerah Driftfield, Assistant Commissioner Roslan Khalid berkata, mereka dipercayai terjatuh ke dalam longkang berkenaan semasa keadaan arus yang deras akibat hujan lebat. Syafiq dan Rafiuddin dilaporkan dihanyutkan arus manakala seorang lagi rakan mereka berjaya menyelamatkan diri selepas berpaut pada tebing longkang berkenaan. Beliau berkata pada masa ini operasi mencari dan menyelamat yang bermula jam 3.30 minit petang tadi masih dijalankan oleh polis, Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM.